pagi kepada semua dan uh, untuk pagi ini uh, kuliah yang telah saya buat untuk uh, seterusnya ialah kuliah 20 berkenaan dengan iklim dan industri. Uh, sebagaimana kita tahu iklim merupakan satu istilah yang besar merangkumi semua jenis iklim, semua jenis unsur, begitu juga industri merangkumi uh, banyak industri kan jadi uh, tak mungkin kita akan uh, dapat buat semua jenis industri. Jadi saya akan berfokus kepada beberapa industri yang agak uh, terpengaruh uh, oleh iklim, yang ada kaitan yang rapat dengan iklim. Oleh itu uh, saya cuma pilih tiga saja, okay? uh, iaitu industri pelancongan yang sangat-sangat berkait dengan iklim, uh, kemudian industri kecil dan sederhana (IKS). Dan akhir sekali industri pembuatan. Dan uh, dalam kuliah ini saya akan menekankan apakah uh, keistimewaan iklim yang menjadi tarikan pelancongan dan juga bagaimana uh, pelancongan itu sebagai satu industri boleh mempengaruhi iklim. Uh, dan seterusnya unsur-unsur uh, iklim yang mempengaruhi IKS. Industri kecil dan sederhana, terutama sekali di negara-negara yang membangun banyak bergantung kepada industri sederhana dan kecil, dan akhir sekali melihat sedikit tentang industri pembuatan. Okay, so saya rasa kuliah itu agak menarik sebab perkaitan dengan industri. Seperti Miona saya kata dalam kuliah-kuliah yang sebelum itu tak ada gunanya kita belajar tentang iklim tanpa mengaitkan dia kepada masyarakat, ha? manusia, kepada ekonomi, kepada sosial, kepada alam sekitar. Ha, adalah sangat penting untuk kita sentiasa cuba mengaitkan iklim itu dengan uh, keadaan di dunia sebenar. Okey, uh, bermula dengan industri pelancongan. Iklim memang sangat berpengaruh, ha. Dalam industri pelancongan dan saya rasa kebanyakan uh, operator pelancongan agak menjalankan perancangan mereka uh, khususnya berfokus kepada iklim iklim bunga apakah fokus dia misalnya di Jepun iklim bunga uh, musim bunga uh, mereka berfokus kepada bunga sakura tu kan ha so dalam Uh, bulan April, sekarang lah, March April uh, apabila bunga sakura itu uh, uh, buka jadi ramai orang nak pergi sana tengok saja sebab dalam negara mereka tak ada dan sungguh indah kemudian uh, selain daripada uh, musim itu kita lihat ada juga orang yang tertarik kepada iklim musim panas uh, keempat-empat musim itu memang ada keunikan sendiri Ha, musim bunga ada bunga berbagai jenis bunga bukan saja sakura di Holland ada tulip itu keluar ha, ha, banyak lagi ya ha, jenis-jenis bunga yang ha, hanya keluar itu masa musim bunga saja. Kemudian ha, musim panas musim panas ha, mereka berke, ha, pergi ke pantai ha, ha, itu me, me, memang merupakan musim cuti bagi orang di Eropah di Amerika. Sebab itulah kita punya sistem pengajaran sidang-sidang kita sekarang mula bulan September juga ha, mengikut mereka sebab kalau kita buka pada musim ha, bulan Jun, Julai tak ada pelajar asing akan datang sebab itu musim cuti dia. Okay? Kita di Malaysia itu tidak ada musim cuti yang tertentu. Setiap bulan pun cuti saja. kan? Kita boleh melancong bila-bila ha, sebab tidak ada musim sejuk. Mereka suka melancong pada musim panas. Kenapa? Apakah sebabnya musim panas itu menjadi musim cuti mereka? Ha? Salah satu yang mungkin suhu dia panas, ha, Sesu senang untuk kita berjalan. Tetapi yang paling penting adalah uh, musim siang, siang, panjang siang itu panjang. Kita melancung ke satu tempat, takkan kita nak pergi sana gelap saja kan? Kalau kita melancung musim musim uh, sejuk, musim dingin, kita hanya dapat pada pukul 9 sampai pukul 4 saja cahaya lepas tu gelap. Jadi hari kita sangat pendek. Kita tak sempat tengok banyak benda-benda tu kan. Ha, tapi kalau kita melancung pada musim panas, pukul 5 sudah terang. Kemudian pukul 9 baru gelap. Jadi kita ada satu hari yang panjang kita boleh lihat banyak perkara. Sebab itu cuti biasanya pada musim panas. Okey? So, uh, kebanyakan daripada rekreasi aktiviti rekreasi jenis-jenis pelancongan semua adalah uh, di, bergantung uh, kepada iklim panas matahari salji. Uh, uh, sekarang tak payah pergi negara-negara sejuk sudah ada salji kan. Ada uh, di KL itu ada beberapa uh, timpak uh, di mana dia boleh buat salji buatan atau tiruan kita bayar 20 ringgit tu masuklah boleh main salji. Boleh ha, skiing, meluncur macam itu kan. Okey, uh, sebenarnya selain daripada jenis-jenis iklim yang saya akan sentuh nanti, uh, ada pelbagai jenis unsur iklim yang memainkan peranan yang mempengaruhi ha, pelancongan. Uh, khususnya suhu, kalau suhu sejuk takkan kita boleh menyelam ataupun buat scuba diving ke macam tu kan ha masuk masuk air pun sudah beku. Jadi scuba diving tu semua kita berlaku pada musim panas dan juga di negara yang beriklim panas, ha? Suhu yang sejuk macam di Cameron Highlands menjadi tarikan pelancongan. Ha, sudah penuh kah belum? Ha, ada lagi ruang. Ha. Okay. Uh, wakil pelajar PPIK sedang uh, ni merancangkan aktiviti luar. Jadi saya buat promosi sikit untuk Cik Syafiq. Siapa yang ingin, boleh jumpa dia. Dia pergi Cameron Highlands. Uh, selain itu, sinaran matahari ialah satu tarikan yang besar. Okay? Mungkin anda hairan, kenapa? Apa ni perancangan cakap sinaran matahari? Kita di Malaysia tiap-tiap hari pun ada. Ha? Kita tak mau pun ha? sinaran matahari keluar, kita payung naik. Betul kan? Ha? Tapi di negara-negara yang sejuk, sinaran itu sekali-sekala saja ada. Sebab itu sangat dihargai kemudian angin boleh jadi baik boleh jadi buruk kerepasan ha? Ha, boleh jadi baik boleh jadi buruk ha, keburukannya pada musim tengkujuh itu pelancongan terhad ha? Ha, macam pulau perhentian banyak hotel-hotel terpaksa tutup ha? semasa musim tengkujuh gas udara juga kalau ada pencumaran, ada jerbu, siapa nak melancong. So, banyak unsur itu banyak mempengaruhi industri pelancongan. Kita lihat suhu. Suhu itu memang boleh menggalakkan dan juga boleh menghadkan industri pelancongan. Macam saya berada di Qingdao dalam tahun 2012. Masa itu nampak okey sebab ada cahaya matahari, tapi suhunya tolak lima masa itu ha semua orang sejuk hang sejuk jadi masa itu memang tidak menggalakkan uh, pelancong datang uh, pada musim itu dan uh, kalau di Oman ha saya juga berada di sana 2008 saya uh, naik atas apa itu dune ha uh, diun pasir cahaya uh, suhu saya dapat ukur dengan jam tangan saya 55 ha saya sempat keluar sekejap lepas tu cepat masuk balik ke teksi. Ha. Sebab sangat panas, tapi di Korea Selatan eh uh, pada bulan Februari, bulan Februari sudah hujung, pada hujung uh, bulan uh, musim dingin sudah masuk dalam uh, apa ni? Bulan musim bunga. So suhu dah jadi 20 is okay lah, kan? So, suhu memang banyak mempengaruhi segala aktiviti pelancongan, mempengaruhi jenis pakaian masa kita pakai masa melancong dan mempengaruhi jenis aktiviti macam uh, skiing, uh, berenang, surfing, apa-apa uh, saja. Ha? Dan juga menghalang aktiviti pelancongan. Kalau uh, suhu itu terlampau panas, ada uh, kepanasan ha? dan kepanasan kesejukan tu boleh membawa hujan juga boleh menghalang aktiviti pelancongan. Suhu ha juga ha, nah walaupun ramai orang kata kejayaan naik ha, mendaki Gunung Kinabalu banyak bergantung kepada fizikal seseorang tapi saya mungkin lebih penting fizikal penting juga kalau you tak boleh jalan you memang tak boleh mendaki. Tetapi saya rasa lebih penting ialah cuaca sebab ramai orang saya sudah mendaki 3 kali so 3-3 tiga, tiga kali pun saya sangat bertuah sebab cuaca adalah baik. Semasa saya nak mendaki itu cuaca baik. Tapi kalau cuaca itu buruk, berhujan, itu tour guide tidak benarkan awak naik. Ha, ataupun kalau jerebu penuh dengan jerebu dia tak boleh nampak di depan sini 2-3 kaki pun tak boleh nampak sangat bahaya. Juga dia tidak benarkan. Jadi ada setengah orang sudah naik dua kali masih dua kali dia nasib kurang baik jadi cuaca buruk tak boleh naik juga dia sudah sampai Raban rata lima enam jam dari uh, taman Kinabalu sudah naik uh, sampai atas Raban rata dia singgah satu malam kemudian uh, pagi esok pukul tiga pagi dia nak naik uh. tapi pukul tiga pagi hujan berhujan uh, dan juga kabus tebal jadi sangat bahaya keadaan tu ataupun angin kencang. Jadi tua guy itu tidak membenarkan. Sebab itu peraturan dia. Dia tidak nak membahayakan. Kali kedua bernasib baik. Kali ketiga bernasib baik. Saya tak tak berani buat kali keempat. Empat itu orang Cina mati. saya bergurau saja. Tapi saya akan mungkin juga cuba naik. Mungkin dengan anda juga, okay? Okay, musim-musim uh, memang sangat-sangat mempengaruhi uh, semua pelancongan. Kebanyakan tempat di dunia mempunyai uh, cuaca iklim yang agak berlainan dan juga mempunyai produk-produk uh, tarikan pelancongan yang agak berlainan dan kebanyakan produk-produk itu adalah dipengaruhi oleh iklim. Okay? Tengok semua ini, ha? di China ada musim sejuk musim bunga, macam-macam. Jadi, perancangan sekarang kita boleh merancang oleh-oleh sebelum kita uh, pergi melancung di satu tempat, kita perlu uh, merancang dengan baik. Kalau tidak, nanti sampai sana cuaca buruk. Kita kena pilih musim yang baik. Okay, memang cuaca iklim dengan industri pelancongan mempunyai uh, kaitan yang sangat rapat. Okey, itulah a uh, sinaran matahari yang merupakan juga tarikan tempat, satu tarikan pelancongan yang sangat-sangat penting uh, tetapi bukan sahaja membawa kebaikan tetapi membawa keburukan sebab terdedah, terlampau terdedah di, tanpa perlindungan boleh dapat kanser kulit, katarak macam-macam ha. Dalam kuliah yang saya buat dalam ozona ha, sudah lihat berbagai ha perkara yang buruk. Tetapi Ha? Sinaran itu memang bukan saja menggalakkan pelancongan di kawasan yang beriklim panas, iklim sejuk pun. Ha? sinaran matahari kita boleh terbakar semasa ha? berada di bawah matahari. Angin juga merupakan satu tarikan ha, sebab mempengaruhi sukan laut. Ini monsoon club. Ada orang-orang pergi tengok monsoon club. Ha, itu pelayaran kapal-kapal ha, layar Uh, itu ialah satu uh, pertandingan bertaraf dunia ha huh? di mana kapal layar dari merata tempat di dunia bertanding ha huh? mana Terengganu ah uh, Terengganu ha huh? okay. dan uh, kita taulah kita punya wah wow, tak ada angin tak boleh naik oh. tu tu kan ha huh? uh, dan juga bermacam-macam berlaku ada kebaikan ada keburukan ha huh? dan saya diberitahu di Perlis, ah, Perlis sebab dia dekat Thailand. pada bulan November, Disember ada angin sejuk, angin monsun sejuk dan memang sangat sejuk masa itu. Menteri besar mungkin ada cadangan untuk apa ni nak nak menjadikan dia satu tarikan sebagai tarikan pelancongan. Tetapi hanya bergantung kepada angin saja memang tak cukup. Saya rasa tak ada orang akan datang untuk just rasa angin saja betul kan ha? kalau kita ada benda lainlah boleh bergabung dengan budaya bergabung dengan makan shopping kalau ada banyak produk ada lagi juga itu angin ha mungkin orang akan datang tapi cuma nak datang untuk menikmati angin sejuk saja hmm, mungkin sukar sedikit okey kerpasan ha adalah satu sumber air membawa air tetapi pada masa yang sama juga boleh membawa Uh, mau kepada pelancong ha sebab banjir berlaku ha? uh, ini hujan air batu yang besar juga sangat berbahaya walaupun uh, huj salji berlaku menjadi uh, sumber penting untuk skiing okay? dan kita tahu kebanyakan tarikan tempatan di dunia macam Grand Canyon telah diukir ha, ha? berjuta-juta tahun disebabkan oleh air atau hujan tanpa iklim itu memang Grand Canyon itu tak ada lah kan. So kita kena fikir sekali lagi. Ha, tengok ha? hutan Katulistiwa yang menjadi tarikan tempatan Penang National Park menjadi tarikan tak sebab secara tidak langsung disebabkan oleh iklim. Tak ada iklim Katulistiwa tidak ada Penang National Park. Okay? Mungkin gurun saja. Jadi kita lihat ha? Kesemua itu secara langsung dan tidak tu bergantung kepada iklim dan boleh membawa kebaikan dan juga keburukan kualiti udara memang sangat penting. Ha? Saya rasa ramai orang yang bekerja di bandar macam KL, Singapura, uh, even Georgetown, semasa musim cuti kita semua orang keluar. Ha, nak pergi Cameron Highlands, nak nak, nak pergi tempat-tempat jauh balik kampung macam-macam sebab tak tahan lagi udara yang kotor. Kena recharge bateri dia di kawasan yang lebih segar. Ha. Dan satu peristiwa yang membawa banyak kerugian ha kepada industri pelancongan ialah uh, semasa jerubu tahun 97 98. Okay, di seluruh Asia Tenggara. Uh, negara yang paling teruk ha uh, dipengaruhi ialah uh, Singapura. Semua pelancong membatalkan cuti mereka sebab takut uh, uh, semasa jerubu berlaku beberapa bulan. Mereka batalkan Ha bayangkan seorang pelancong datang itu dia duduk dalam hotel satu minggu ber, beribu-ribu ringgit ha dia belanjakan duit untuk shopping, makan macam-macam ha. So seorang itu uh, beribu-ribu ringgit. Apalagi ada ribu orang tak mau datang. Ha, kerugian besar. Industri pelancongan memang mengalami kerugian yang teruk. Bukan saja Singapura ha, Malaysia juga mengalami keteru, uh, apa ni? kerugian yang teruk selain daripada kesihatan. Jangan lupa juga kalau kualiti udara teruk boleh menyebabkan kemalangan. Ha, bukan kemalangan jalan raya saja, penerbangan, kapal pun langgar satu sama lain, ha, macam-macam boleh berlaku. Okey, sekarang kita lihat Uh, zon-zon iklima, uh, iklim-iklim yang agak berlainan dan lihat apa-apakah tarikan tempatan. Okay, kita bermula dengan tropical climate atau iklim tropika. Iklim tropika memanglah membawa uh, hutan katulisiwa yang sangat menarik, uh, membawa sukan laut macam surfing. Uh, ini Penang National Park ada sawana ada uh, haiwan yang menarik macam gajah dan lain-lain. Bangkok juga uh, dalam iklim monsun juga Iklim itu juga menarik. Okay. So memang kawasan tropika menjadi tarikan kepada orang luar, terutama sekali orang di Eropah, orang yang berkulit cerah. Salah satu cara menunjukkan bahawa anda telah melancung ialah mereka suka datang, masa datang itu kulit putih cerah. Tapi bila balik kulit tak hitam lah, bercoklat ke, ha, gelap lah sikit. So kalau gelap tu orang nampak, oi ini sudah pergi ke kawasan tropika menjemur ha, badan matahari. Dia pergi, sudah pergi. So itu macam satu status satu simbol lah, ha, status simbol. Ha, kalau putih saja dia tidak melancung. Tapi kita di Malaysia suka putih kan? Kan? Ha? Orang main pakai SK2 SK2 huh? no. Ok uh, Kawasan yang beriklim kering Dry climate seperti kawasan gurun uh, Mongolia itu uh, Dia kering tetapi sejuk Ini gurun panas, gurun sejuk Juga menjadi tarikan Ha? Huh? Anda sebenarnya boleh melancung ke Mongolia uh, bermalam dalam itu ha, uh, Mongolian punya tent, kemah dia macam hotel. Di Gurun, anda boleh menaiki camel, ha, unta. Ha, dia ada tour sekarang. Kalau kita pergi tu, ha, melancong di kawasan Gurun, kita boleh mengikuti ha, sesuatu ha, produk pelancongan yang ada satu pengalaman untuk ha, menaiki unta. ataupun ada pengalaman kita boleh ha, masuk dalam gurun ha, cuba minum air dari kaktus ha. tua guide itu akan tunjuk macam mana nak kalau tak ada air kering kita boleh potong kaktus kaktus ha, yang tertentu saja yang ada air yang kita kita tak boleh mati sebab kita tahu benda-benda tu tapi sekiranya tak tahu you potong kaktus yang bisa ha, mati ya ada racun. <laughs> Bukan semua kaktus boleh minum. Okey, iklim Mediterranean memang merupakan satu iklim yang baik. Dia sebab dia tidak ada suhu melampau, tidak ada keadaan melampau, jadi sederhana. Sebab itu sangat sesuai untuk kehidupan manusia. Dan London, Greece, Yunani, Georgia, semua itu adalah iklim Mediterranean yang sangat Sangat-sangat baik. Ini Greece lah. Ha? Saya sudah sempat pergi dua atau tiga kali. Kalau pergi Greece boleh Naxos. Dia banyak terdiri dari banyak uh, kepulauan. Tiap-tiap pulau ada tema dia tertentu. Tu tema dia untuk family, tema dia untuk wanita. Uh, dan jangan sekali pergi Mykonos sebab itu ialah island untuk gay. Uh. Ya betul, Mykonos. Kalau you pergi sana, hmm, melancung. Tapi ada juga orang yang pergi tengok lah kan. Marine West Coast Climate adalah iklim yang uh, di sebelah uh, pantai barat. Macam di London, England, Paris, France, semua itu ada. Okay. Masa itu saya buat PhD dekat London lah. Muda ni lah, 1992 saya main squash untuk universiti saya. Ha, baru lahir ya. Hmm. Apa? Humid subtropical macam di uh, South America, Atlanta Charleston itu juga uh, iklim yang tidak begitu melampau dan sesuai sekali untuk berbagai aktiviti pelancongan dan sebenarnya Atlanta pernah menjadi tuan rumah untuk uh, Olympic 1996. Ini Florida, Orlando ha, huh? semua adalah tempat yang sesuai untuk pelancongan iaitu pusat pelancongan di Amerika Florida. Sebab inilah salah satu uh, tempat ada iklim subtropika. Yang lain semua sejuk. Okay? Uh, masih mikro, mikro, mikro itu sejuk kan La, macam Rusia dan sebagainya. Walaupun sejuk juga ada tarikan tempatan. Uh, ada tarikan sendiri sebab pada musim uh, panas sesuai untuk pelancongan. Musim uh, luruh, warna dia sungguh cantik ya. Uh. Sebab apabila pokok-pokok gugur tahu ada setengah yang merah, ada yang kuning, ada yang ungu macam-macam. Tempat yang sejuk juga bukannya tak ada pelancong, ada juga tapi kurang lah kan, ha, kurang juga. Okay, saya se sendiri memang berhasrat untuk melihat benda ini, tapi belum sempat lagi. Ha, itu aurora kan, ha? dan anda hanya dapat melihat aurora jika pergi Antartika ataupun Atik, ha, kawasan yang dekat dekat Atik. I think Canada bolehlah kawasan utara Canada atau Alaska kedua tempat ini ada. Okay. Dan juga berhasrat untuk at least bermalam satu malam dalam igloo. Ha? <tuh> Pola bayar itu cari makan. Okey, kesimpulannya. Iklim memang merupakan satu faktor yang sangat-sangat penting, faktor utama yang boleh mempengaruhi pembangunan, pelancongan dan rekreasi. Selain daripada iklim secara umum, terdapat berbagai unsur iklim seperti suhu, angin, hujan dan sebagainya yang turut mempengaruhi jenis pelancongan dan jenis aktiviti rekreasi. So kita kena tengok Bukan saja pelancongan secara umum, tetapi jenis aktiviti dia, luncur salji ataupun dia uh, scuba diving, semua itu adalah aktiviti. Oleh sebab iklim itu berubah, maka aktiviti pelancongan dan operator pelancongan harus uh, perlu mengadakan adaptasi tentang perubahan itu. Kalau ti kita tidak adaptasi kepada perubahan, maka bisnes kita akan hancur lah kan. Kalau misalnya kalau kita operator luncur salji. Kemudian sekarang pemanasan global salji, sudah panas, salji pun sudah tak ada. Macam mana? Apa apa apakah kita boleh buat? Ada setengah operator buat salji tiruan. Sekarang ada mesin. Mesin you can make ya, huh? buat salji tiruan, huh? boleh juga. Walaupun dalam keadaan semula jadi tidak ada salji tapi dia buat Saudi tiruan ataupun di Kuala Lumpur dalam timpak itu ada Saudi dia buat, okay, juga boleh. Kejayaan atau kegagalan sektor pelancongan banyak dipengaruhi oleh iklim, nah, kita tidak dapat menafikan dan iklim boleh uh, menjayakan ataupun menghentikan sesuatu aktiviti pelancongan itu bergantung kepada uh, jenis atau unsur iklim tertentu. Okay? Itulah contoh-contoh yang saya tunjukkan. Okey, sekarang kita beralih ke industri kecil dan sederhana IKS. Bagaimana IKS itu diturut dipengaruhi oleh iklim. Lebih kurang sama juga. Iklim, jenis iklim dan juga unsur-unsur iklim boleh mempengaruhi IKS. Khususnya di negara-negara membangun yang masih berteknologi rendah, kebanyakan proses-proses pengeluaran, khususnya industri yang kecil dan sederhana, yang tidak banyak guna mesin masih menggunakan alam semula jadi sebagai sumber uh, pengeringan ha uh, macam sinaran matahari suhu ha? semua itu sangat penting untuk apa uh, sektor industri batik ha untuk uh, membuat belacan ha untuk membuat ikan kering sotong kering ikan bilis ikat saya rasa di Malaysia itu ha Malaysia, Indonesia dan lain-lain kalau tidak ada ikan bilis kita punya makanan tak sedaplah. Ha? Ikan bilis memang salah satu ha uh, input makanan yang sangat-sangat penting. Uh, ikan masin ha walaupun kita makan sedap tetapi bila kita tengok di, macam orang dia keringkan ha ui yo lalat banyak sekali. Tahukah cara dia pilih ikan masin yang tidak beracun? Tidak tahu. Ha, tak tahu ah. Ha? Ha, itulah kita kena pergi sana tengok kalau ikan itu banyak lalat boleh pergi sana itu tak ada racun kalau ikan itu memang satu lalat pun tak berani pergi ah ha, itu memang sudah spray banyak pestiside <laughs> betul ya tu secara umum mah ha, takkan kita ambil itu pergi test mana boleh ha? kita kena pandai-pandai tak tak tahan. Sebab dia punya uh, jangka usia tu saya pendek saja. Jadi tak mungkin dia boleh dapat imun, immunity ter, kepada racun. Ha? Okay, uh, faktor iklim yang banyak mempengaruhi IKS ialah suhu lah kan. Suhu dengan uh, sinaran. Ha? Kalau dua-dua itu tidak ada, memang semua industri itu kita tak boleh buat. Ha? Tak boleh buat. iklim yang baik membawa kepada produktiviti meningkatkan produktiviti ha? masa musim yang kering produktiviti itu meningkat kita boleh ha? Ha, teruskan ha? menjemur itu belacan dan lain-lain itu ha? ha? sepanjang hari tapi kalau musim tengguju semua ini kena berhenti lah kan ha? so musim yang sangat penting ha? mempengaruhi tapi itu sebagai satu contoh saja mungkin ada juga banyak industri lain IKS itu juga turut ha, dipengaruhi oleh uh, iklim. Tapi jangan lupa juga kalau ada bencana macam banjir dan sebagainya, dia terus akan memusnahkan ha, industri ini. Uh, pembuatan macam mana? Barangkali kita agak suka untuk memikirkan bagaimana industri pembuatan itu boleh dipengaruhi oleh iklim kan? Sebab dia semua proses berlaku dalam kilang. Di luar tu sejuk ke ataupun bersauji ke panas ke hujan tak ada pengaruh tu kan sebab dia buat proses tu dalam ha, dalam kilang tapi sebenarnya ada juga ha. misalnya kita lihat lah ha. Ini kereta Toyota semasa selepas banjir besar Bangkok sebab ramai orang Malaysia sekarang takut nak beli Toyota sebab Toyota itu kita import dari Thailand takut itu ialah kereta yang sudah di Ha, tenggelam lepas tu di Recon tengok semua factory-factory tenggelam ah ha, itu pinang ha, nasib baik Penang itu jarang-jarang uh, ha uh, kita punya free trade zone itu di Penjeri tapi adanya beberapa kalilah tapi banjir bukan sangat teruk banjir bukan teruk pun ada pengaruh yang hebat terhadap industri sebab apa sebab pekerja tak boleh tak boleh datang untuk kerja so dia kena tutup Ha, satu minggu tau Sebab jalan itu sesak ha, Bahan mentah itu Bila tenggelam bahan mentah itu rosak Macam-macam boleh berlaku ha, Kepada industri Dan kita tahu ha, factory itu kalau satu hari saja tidak berjalan Boleh rugi berjuta-juta ringgit Sebab dalam satu hari dia ada tiga shift Pagi, petang, malam Tidak berhenti produk, production dia So kalau satu minggu Dibanjiri Terus ha, tak ada production, shift itu semua tangguh satu minggu dia dia rugi berjuta-juta ringgit. Kalau hilang rugi, negara pun akan rugi sebab tak ada import. Macam-macam ha? boleh berlaku. Ha? <coughs> Okey, bagaimana iklim mempengaruhi industri pembuatan? Satu dari segi bahan mentah. Bahan mentah seperti getah, kelapa sawit, kayu balak, chip komputer, alat ganti kereta dan lain-lain. Terus ha, dipengaruhi. Uh, ha, sekiranya Uh, iklim adalah tidak baik macam banjir berlaku ha, semua itu boleh musnah ataupun kalau iklim itu uh, terlampau kelembapan terlampau tinggi ha, uh, boleh mempengaruhi benda, uh, benda itu menjadi berkarat ha, bermacam-macam boleh berlaku uh, bencana memusnahkan industri uh, memutuskan bekalan utility dan bekalan input dan lain-lain. Okey, semasa banjir berlaku, ah uh, elektrik pun tak ada, air pun tak ada. Semua itu akan menjejaskan uh, industri. Jadi industri pembuatan tidak boleh berfungsi, production dia kena berhenti disebabkan tidak ada uh, utility. Macam sekarang krisis air menjejaskan industri di Selangor. Banyak industri di Selangor terjejas sebab tidak t -t ada air, catuan air. Uh, khususnya industri pembuatan yang menggunakan air uh, dalam prosesnya. Baik untuk penyejukkan uh, peralatan ataupun dia industri makanan perlukan air macam buat orange juice. Tak air macam mana buat orange juice? Uh, ataupun memproses uh, jeruk. Sekarang jeruk Pak Ali sudah datang. Uh, opposite pesta. Okay, mungkin kita boleh merancangkan satu lawatan sambil makan sana. So krisis air bukan saja takkan, tak ada air tetapi boleh menjejaskan domestik dan juga boleh menjejaskan industri pelancongan dan juga boleh menjejaskan industri pembuatan tak ada air memang industri tak boleh jalan. Ia kereta proton ha, memasang kereta proton juga banyak bergantung kepada air. Sebab dalam proses tu dia memerlukan air untuk pembersihan dan macam-macam. Perubahan iklim menyebabkan permintaan barangan berubah. Misalnya, uh, kalau sekarang menjadi semakin panas, permintaan untuk aircon naiklah kan? Ha? Ramai orang kena pakai aircon. Tapi kalau iklim menjadi semakin sejuk, peralatan, alat pemanas akan, permintaan akan naik. Jadi, industri pembuatan itu banyak bergantung ha? kepada perubahan iklim. Ataupun kalau cuaca yang elok, aa... Uh, Berubah menjadi tercemah udara ada jerubu ada bahan-bahan pencemaran yang teruk ha? ini terus akan mempengaruhi ha? apakah jenis peralatan <coughs> yang terus dipengaruhi air filter ha? air con sebab ramai orang terpaksa masuk dalam rumah tak berani keluar mah. okay Okey, kejayaan dan kegagalan sektor industri pembuatan banyak juga dipengaruhi. Ha? Jangan kata tak ada, ada juga iklim boleh menguntungkan industri maupun boleh uh, memusnahkan dia ha? sama sekali. Walaupun kalau kita bandingkan industri pembuatan dengan pertanian, memang industri pembuatan itu kuranglah pengaruh sedikit. Ha? Okay. Tetapi tak boleh kata tak, tak ada, memang ada juga. Itulah gambar menunjukkan impak bencana terhadap pelancongan. Ha, saya balik kepada pelancongan. Tapi sebenarnya kita boleh uh, tukar pelancongan industri kepada industri IKS atau pembuatan dia lebih kurang sama juga. Dalam situ, sekiranya ada bencana iklim, impak langsung. Bangunan runtuh, itu impak langsung. Ha, orang mati, impak langsung. Impak tak langsung, bisnes dia tak ada bisnes. Okay? Uh, kalau kita buka kedai, Uh, walaupun uh, kita punya Tom Yum Soup itu sangat terkenal di dunia Tapi tempat kedai kita banjir Orang mau datang kena pakai bot Susah lah kan ha. So bisnes kita hancur Itu tak langsung lah kan ha. Impact sekunder Impact sekunder selepas banjir dia datang Mungkin akibat daripada banjir uh, Permintaan untuk peralatan kita sudah hancur. Macam di Thailand, ha, macam di Thailand. Sebab orang semua seluruh dunia tahu bahawa banjir besar telah berlaku di Thailand dan kereta Toyota itu pembuat di Thailand. So permintaan untuk kereta Toyota jatuh terus jatuh. Kemudian orang-orang pilih Honda, pilih lain. Sebab takut kereta yang kita import itu mungkin sudah tenggelam dalam banjir. Kita tak mahu kan betul kan? Sebab dia tak tahan. Sebab Benda-benda itu sudah tenggelam satu bulan tau kereta bukan bukan satu dua hari. Ha. So itu impact sekunder selepas tu ha. ada juga. Okay. So, kita, kesemua itu akan mempengaruhi banyak benda-benda. Akhir sekali kita cantum semua GDP kita akan terpengaruh ekonomi negara terus ha, dipengaruhi. Baik boleh jadi positif atau negatif. Dan kita tahu di Malaysia itu, negara Malaysia kita uh, banyak bergantung pada pelancongan. Pelancongan merupakan uh, revenue kedua uh, selepas pembuatan uh, industri. So sangat-sangat penting uh, uh, ialah industri pelancongan. Dan kita tahu selain daripada uh, kegiatan pelancongan itu sendiri, iklim itu mempengaruhi banyak uh, tarikan. Saya cuma pakai satu contoh yaitu terumbu karang saja. Okay, sebab ramai pelancong datang untuk melihat terumbu karang, ha, terupa, terutama sekali mereka yang pergi ke Pulau Perhentian, Pulau Redang, walaupun mereka tidak scuba kita boleh snorkel snorkeling. tak boleh berenang pun boleh snorkeling. Sebab pakai itu baju, boleh boleh float. Ha. Okay, you can wear the yang ini ya. Ha. Uh, baju apa tu keselamatan tu yang you tak boleh berenang pun you boleh nampak ha? Huh? you just float ok uh, so kalau iklim itu berubah terumbu karang terus terjejas mati tak nah, kita hilang tarikan itu ha? Huh? so bukan saja terumbu karang itu sebagai tarikan itu hilang tapi pelindungan kepada pantai pun hilang sebab terumbu karang itu ialah satu barisan macam benteng untuk menahan uh, ombak menahan uh, baik tsunami pun ha? kalau kalau tsunami bukan sangat besar. Okey, akhir sekali bagaimana industri mempengaruhi iklim. Tadi itu semua ni bagaimana iklim mempengaruhi industri kan. Dan kita lihat juga sebaliknya ha? industri dengan iklim itu memang mempunyai banyak pengaruh. Kita tahulah industri memang merupakan satu sumber pencemaran udara Industri menghasilkan gas rumah hijau menyebabkan iklim itu berubah. Industri menghasilkan banyak sulfur dioksida menyebabkan hujan asid berlaku. Ada banyak perkara buruk disebabkan oleh industri. Ha, menyebabkan uh, iklim itu berubah. Tanah berubah, ha. Dan biodiversity kita jatuh sebab industri pelancongan kita kena buat hotel macam-macam kan. Dan sebab itu Uh, haiwan hilang tempat tinggal, macam-macam akan berlaku. So, industri dan pelancongan itu tidak seharusnya uh, hanya membawa kepada keburukan. Tetapi boleh kalau kita menjalankan semua industri, IKS, pelancongan, pembuatan secara berlestari. Kita boleh ha, menjaga alam sekitar, kita boleh menjaga tarikan-tarikan tempatan, tarikan-tarikan uh, pelancongan kita. Okay? Dan kita sekarang ada uh, mempromosi tentang geo-pelancongan. Okay. Geo-pelancongan ialah untuk melihat tempat, sesuatu tempat. Geo itu geografi. Okay. Semua tempat berlainan. Kelantan, Kota Baru berlainan dari, daripada KL, KL berlainan dari Georgetown. Semua itu tempat mempunyai tarikan, keunikan, keistimewaan tersendiri. So pelancongan tidak lestari menyebabkan kesesakan, menyebabkan per, pengalaman yang berkualiti rendah, hilang keunikan tempatan, hakisan budaya, hakisan alam sekitar, semua akan berlaku sekiranya pelancongan itu tidak dijalankan secara berlestari. Okay, jadi kita kena jangan buat perkara yang buruk, ah, ha? menyebabkan uh, pelancongan tidak lestari ini. Okay, dan haruslah kita mengadakan institusi yang lestari dari yang tidak lestari, boleh jadi IKS, pembuatan ataupun pelancongan. <tuh> kita ha, harus bergerak kepada industri yang berlestari, tidak memupuskan spesies. Industri kita tidak memupuskan spesies, tidak memusnahkan sumber, kita guna tetapi gun, tidak menggunakan secara ha, berlebihan. Kita menggunakan tenaga hijau, bukan tenaga fosil. Ha? Uh, kuranglah kesan dia Kita menggunakan bahan mesra alam huh? Bukan bahan-bahan toksik Kita tidak mencemarkan alam sekitar Kita uh, berasaskan kita semula Kita punya proses production Berasaskan kita semula Kita semula tenaga Kita semula air Bahan mentah macam-macam Dan produk kita adalah hijau Dan juga melalui proses hijau melancung juga boleh jadi lestari. Pelancong tidak lestari sentiasa pakai kereta sendiri. Consume berlebihan. So, kita berhenti di sini.